Pengetahuan ya, saya semalam saya untuk share ya. Saya berjumpa dengan satu prospek ni. Dia ni orang kerajaan. Dan kejap lagi saya nak jumpa lagi. Dia ni orang kerajaan JKR. Jadi dia mempunyai masalah kaki. Kaki dia memang sakit lutut. Jadi saya syorkan dia Immunity Warrior Pack. Lepas tu apabila berjumpa, apabila saya pun berjumpa through telefon je dengan kawan-kawan golfer semua. Dia golfer juga. Dia golfer. Jadi I pergi rumah dia, dan I tengok rumah dia ni, orang lama ni, orang lama dah pencen. Dan I tengok, I pergi rumah dia, rupanya dia ni overweight. Oi. Dia overweight. And then tapi dia ni very, dia maklumlah orang IR ni, dia memang study lah, dia baca. Then I arrive rumah dia dalam pukul 10.15 macam tu lah. So kita borak-borak and I bawa, and then I teringat I bawa khabar. I bawa khabar. Tapi cerita dia Immunity Warrior Pack. Lepas tu cerita-cerita, lepas tu I send kita punya testimoni, lepas tu dia tengok. Cuma dia memang nakkan kaki dia. Jadi puncanya dia sakit kaki tu pasal rupanya badan dia lah. Confirm. Pakai tongkat. Terlebih beban. Dia beban. Memang kaki dia jatuh. Saya cakap dia, you ni saya rasa betul. Dia overweight by banyak juga. Jadi tapi dia nak main. Ni masalah sekali. Gofon dia nak main. Tapi dia tak nak. Turning tu susah kan? Sakit. So, I bagi dia leaflet SD2. I bagi dia leaflet SD2. Tapi dia ni is the guy who actually tak boleh nak discipline himself tau. Jadi dia, so I syorkan dia khabar ni. Hijab. Jadi khabar ni cakap dia adalah untuk cut and balance up you punya kambur dengan your sugar. Dia dengar tu cakap, ni bagus ni. So dia tu ambil yang khabar tu, khabar ni is actually edar dah turun. My wife ni turun dengan khabar saja. So maknanya sekarang ni, just want to tell you all, this Alpha Lipid Lifeline to repair back and khabar to reduce weight. Memang cantik lah kena dulu. I see. Jadi dia dah start makan. I think kejap lagi I nak pergi jumpa dia. So dia pun rasa nak tanya dia apa. Lepas tu dia baca leaflet, dia kata, bro, dia kata, bro, dalam leaflet ni kata 4 kali sehari makan. Itu Alpha Lipid SD2. Dia ingat Alpha Lipid ni. Wah, penyek. Dia kata, so tak apa, dia kata nak makan 4 kali ni, tak apa, tak ada masalah. Dia cakap, sekali pagi. So, maknanya, bila dia tengok malam tadi, dia kata, this is very good. Dia baca, dia cakap, Alpha Lipid dengan khabar tu is good. So ni yang nak kata kita boleh sekarang ni bagi orang yang nak turun badan, kita boleh syorkan dia Alpha Lipid dengan khabar combination.